Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam UiTM di hatiku, salam kita UiTM. Apa khabar semua pagi hari ini? Jadi, mungkin anda tertanya-tanya slot apa pada hari ini. Dan mungkin juga ada yang dah tahu sebab dah tengok jadual MDS. Jadi, saya nak tanya sebelum tu, apa perasaan MDS dalam norma baharu ni? Mungkin kalau sebelum-sebelum ni abang-abang, kakak-kakak tengok berada di kampus, berprogram dalam MDS dan sebagainya, ada lawatan. Tetapi kali ini anda tonton ataupun melalui MDS ini secara atas talian ataupun secara live. Jadi ini adalah satu pengalaman yang perlu anda pegang dan anda bawa sehingga anda tamat pembelajaran nanti. Jadi sebelum kita pergi dengan lebih jauh, sebelum saya memperkenalkan diri saya juga, saya nak share kepada anda satu tips untuk anda berjaya untuk menjadi seorang mahasiswa. Untuk berjaya anda perlukan 3C. Mungkin ada yang dah pernah dengar tetapi saya nak share juga kepada anda semua. C yang pertama kita perlu ada chance. Kita perlu ada peluang. Dan inilah peluang anda masuk ke UiTM. Hari ini saya gambarkan situasi kita sebagai katak di bawah tempurung kaca. Kita nampak peluang tetapi kadang-kadang kita tengok je dia pergi. Kita tengok dia ke kanan, kita tengok ke kiri tanpa kita membuat sesuatu. Sebab itu nak berjaya, lepas kita ada chance, kita perlu buat pilihan, kita ada choice. It is better for us to have choice than lack of choice. Ia lebih baik untuk kita mempunyai mempunyai pilihan daripada tidak mempunyai pilihan. Apa pilihan anda yang boleh saya bagi? Pilihan anda masuk ke UiTM Perak. Dan anda telah buat pilihan tersebut. Sebab itu anda bersama-sama dengan saya di dalam slot MDS pada hari ini. Dan C yang ketiga, bila anda ada chance, anda telah buat pilihan, anda boleh change siapa diri anda. Mungkin sebelum ni anda di sekolah anda pelajar biasa, masuk universiti, jangan gunakan keputusan SPM tu untuk downgrade diri awak. Tetapi gunakanlah peluang yang awak ada ni untuk ubah untuk change kehidupan awak, keluarga awak, bangsa kita, negara kita, agama kita. Jadi ingat 3C tadi, mukadimah kepada slot kita pada hari ini iaitu slot bersama Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Chan Perak Sesi 2019 2020. Jadi slot pada hari ini ialah memfokuskan ataupun saya nak bercerita kepada anda apa sebenarnya MPP ini, apa ciri-ciri nak menjadi MPP, bagaimana struktur MPP ini bergerak dan apa yang MPP ini akan bantu anda sepanjang anda berada di kampus. Jadi slot pada hari ini Okay, jika anda lihat di hadapan, kita ada logo UITM Sungai Perak dan juga logo MPP. Seperti yang berada di skrin, inilah logo MPP. Sebelum tu saya cerita sikit berkenaan dengan logo ini. Okay. Ada warna biru, warna kuning dan warna hitam pada tulisannya. Jadi warna biru ini melambangkan kematangan, kepimpinan dan keadilan yang menunjukkan bahawa MPP ini sebagai satu badan yang sentiasa mempunyai integriti yang tinggi menjadi jambatan antara pengurusan dan mahasiswa. Jadi kita akan bawa suara mahasiswa dan kami juga akan sampaikan apa yang pengurusan nak kepada mahasiswa sekalian. Warna kuning pula melambangkan kedaulatan bangsa kita, agama kita, negara kita. Begitu juga MPP di dalam UiTM sebagai satu badan mahasiswa yang tertinggi yang akan membawa semua suara-suara mahasiswa kerana kita nak mahasiswa di UITM khasnya suara mereka didengari suara mereka boleh menjadi satu perubahan untuk meningkatkan lagi image serta kita punya visibility UITM bukan sahaja dalam negara tetapi di peringkat antarabangsa dan hitam menunjukkan komitmen kami untuk membantu anda mahasiswa-mahasiswa baharu bukan sahaja untuk berjaya pada semester 1 tetapi bila anda pulang tamat pembelajaran tak kiralah diploma, degree dan sebagainya anda bawa sesuatu supaya keboleh pasaran anda di luar nanti bila orang tengok sijil anda orang cakap aku nak budak ni sebab itu Itulah sedikit sebanyak yang saya boleh cerita daripada logo MPP. Tapi saya tak nak cerita panjang. Mungkin kita dalam sisi pengenalan MPP lagi iaitu MPP merupakan satu badan utama yang mewujudkan mengikut peruntukan seksyen 7 bahagian 3 undang-undang Malaysia Akta 174 Akta Institusi-institusi Pelajaran 1976. Nak tunjuk kata MPP ni bukan macam persatuan yang boleh bubar bila-bila masa tak. Kita berada di dalam akta yang mana MPP ini sebagai mahasiswa modal insan yang dilihat sebagai prospek barisan pemimpin negara merupakan salah satu organisasi pelajar tertinggi di universiti yang melahirkan mahasiswa yang mampu menjadi pemimpin bukan sahaja dari segi aspek jasmani tetapi emosi rohani dan intelek itulah sedikit sebanyak ...tentang apa itu MPP. Ini dari sudut akta. Seterusnya... ...saya nak cerita sikit tentang misi dan visi MPP. Okay, misi kita ialah untuk membentuk sebuah organisasi mahasiswa... ...yang lebih prihatin dan berwawasan... ...dengan merealisasikan model 21 graduan UITM. Ha, UITM ada model graduannya. Anda boleh akses di website UITM... ...dan saya pasti daripada 21 ini ada ciri-cirinya daripada anda sebab tu anda berada pada hari ini. Dan visi kita ialah untuk merealisasikan MPP sebagai sebuah badan yang berintegriti dan berketerampilan yang mengintegrasikan perpaduan mahasiswa mencakupi aspek global ke arah sebuah universiti bertaraf dunia. Sebab itu bila kita bercakap tentang global, global go global ini kita bukan nak lihat MPP ini ataupun mahasiswa UITM ini hanya bersaing dalam kalangan bangsa bumi putera sahaja. Kita bukan sahaja nak bersaing di peringkat UITM sahaja. UITM ni luas di seluruh Malaysia kita ada. Daripada Sabah sampai ke Perlis, sampai ke Johor, setiap negeri kita ada UITM. Kita bukan nak bersaing sesama UITM, kita satu UITM. Sebab itu, hashtag kita, kita UITM dan UITM di hatiku. Kita nak bersaing di peringkat global Dan inilah salah satu aspirasi Naib Chancellor kita Bahawa kita nak visibility UITM ini Bukan sahaja dari segi akademik Kita nak go kepada keusahawanan Kita nak go kepada kepimpinan dan sebagainya Jadi macam mana MPP ini dipilih? MPP ini dipilih melalui proses pilihan raya kampus Ataupun bahasa mudahnya PRK Yang mana calon yang mendapat undian tertinggi akan dipilih bagi membentuk jatuhan kuasa perwakilan pelajar dan setiap fakulti diwakili oleh dua orang. Jadi saya cerita dalam aspek UITM Perak, kita ada lima fakulti. Fakulti Perakaunan, Fakulti Sains Gunaan, FSKM, FSSR, FSPU. Bermakna kita ada sepuluh orang MPP. Yang mana kita pilih daripada kalangan mahasiswa-mahasiswa yang bertanding Dua tertinggi daripada setiap fakulti akan membentuk jawatan kuasa perwakilan pelajar. Daripada 10 orang ni, mereka inilah yang akan duduk semeja, akan bincang siapa yang jadi YDP, siapa NYDP, siapa EXCO, EXCO dan sebagainya. Lecturer, rektor, semua tidak akan masuk campur. 10 orang ni akan menentukan siapa yang akan ketuai mereka, Siapa yang akan mengotakai bahagian ni, Siapa yang akan mengotakai bahagian scan-scan dan sebagainya Sebab itu Kalau di Perak Kita ada 10 orang MPP 2 daripada FP 2 daripada FSKM 2 daripada FSG Dan kalau di Seri Iskandar 2 daripada FSSR Dan 2 daripada FSPU Yang membentuk 6 di Tapah Dan 4 di Seri Iskandar Yang hebatnya MPP Perak ni Kita berbanggalah Mungkin anda pun calon MPP masa depan, sesi depan. Kita tak tahu. MPP Perak ni adalah antara MPP yang yang sikit ahlinya, 10 10 orang. Kalau di Shah Alam ada 48 kerusi. Di Perak kita ada 10 orang, tetapi di bawah kita ada lebih kurang 15000 pelajar. Yang mana UiTM Perak merupakan UiTM kedua terbesar di Malaysia. Jadi berikanlah tepukan kepada MPP-MPP anda yang sering berusaha meneruskan membawa suara anda mengetengahkan kebajikan-kebajikan mahasiswa demi kesenangan dan kejayaan anda di UITM. Jadi rakan-rakan pelajar yang saya kasih sekalian, inilah carta organisasi MPP UITM Chongan Perak sesi 2019-2020. Kalau kita tengok daripada atas ke bawah ada 10 orang, yang atas tu macam sama je kan, macam kenal. Ha, itulah saya. Ha, tapi sebelum tu, saya uh, dah tunjuk gambar ni. Eloklah kalau saya perkenalkan diri setelah lama saya berceloteh. Nama saya Rashdan bin Muhammad Hassan. Merupakan yang dipertua Majlis Perwakilan Pelajar daripada Fakulti Perakaunan Dan saya berada di Kampus Tapah. Untuk pelajar-pelajar Sri Iskandar, jangan risau. Kita dapat berjumpa juga sebab saya sering berada juga di Sri Iskandar program ke, lawatan ke, kalau tiba-tiba saya buat lawatan ke college, jangan segan silu untuk tegur saya dan juga MPP-MPP yang lain yang saya akan perkenalkan setiap seorang sebentar sahaja lagi. Sebelum itu, um, saya nak memperkenalkan hashtag ataupun tanda pagar kepada anda. Mungkin sedang tengok live ni. Jangan lupa untuk hashtag MDSUITM Perak. Kemudian tweetlah Buatlah story di Instagram dan sebagainya Jangan lupa untuk tag IG dan Twitter MPP Ataupun Facebook Kita akan viralkan MDS kita ini Seviral yang boleh Kita nak tengok respon anda Sakat ni macam mana slot MPP kita pada hari ini okay. Jadi saya cerita sikit uh, Tentang organisasi MPP ni Kita ada 10 orang MPP yang utama Seperti yang ada dalam slide yang awak tengok semua ni Bermula daripada yang dipertua Naib Yang Dipertua, Setiausaha Agung dan Bendahari Kehormat. Ini adalah empat yang paling tertinggi. Kemudian disambung dengan enam orang lagi, Esko Kebajikan dan Khidmat Mahasiswa, Esko Skolastik dan Jaringan Industri, Esko Pengurusan dan Sumber, Esko Perhubungan dan Perantarabangsaan, Esko Sukan dan Kebudayaan dan yang terakhir, Esko Pembangunan Mahasiswa. Jadi kita ada dua kampus, di setiap kampus ada exco-nya. Jadi kalau contoh EXCO-nya berada di Seri Iskandar, di tapah siapa yang akan uruskan? Ha, di tapah kita akan ada timbalannya. Yang mana timbalan ni kita tidak pilih daripada pilihan raya. Ha, pilihan raya daripada 10 orang ni je. Timbalan ni adalah daripada kalangan pemilihan oleh 10 orang MPP yang telah menang bertanding tadi dan akan dibantu oleh ketua bahagian dan sekretariat. Ha, saya bagi satu contoh, EXCO Sukan dan Kebudayaan. Okay. Kalau Exko Sukan dan Kebudayaan, MPP-nya yang utama berada di tapah. Jadi, timbalannya akan berada di Seri Iskandar, bermaksud dia timbalan Exko Sukan dan Kebudayaan. Dan di bawah setiap Exko dan Timbalan, ada ketua bahagian. Ketua bahagian ini juga dipilih daripada kalangan mahasiswa-mahasiswa uh, yang berkelayakan. Yang mana mereka akan mengetuai satu bahagian sahaja. Bahagian Sukan, bahagian Kebudayaan ataupun bahagian aduan, bahagian penginapan dan sebagainya dan dibantu oleh sekretariat. Jadi secara langsungnya itulah carta organisasi MPP. Kalau MPP yang utama kita ada 10 orang dibantu dengan 8 orang timbalan, kemudian ketua bahagian dan sekretariat secara totalnya kita ada dalam 90 orang di Tapah dan Sri Iskandar. Kita nak kata kita ni tak ramai tetapi kita ada untuk anda membawa suara-suara anda. Apa-apa pun, kita akan kontak yang 10 yang utama ni sebab mereka ini adalah pilihan hasil daripada pemenang daripada pilihan raya kampus. Jadi saya akan perkenalkan seorang seorang MPP anda. Okey, inilah barisan Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Perak Sesi 2019-2020. Yang pertama adalah Exco Pembangunan Mahasiswa iaitu saudara Adam Luqman bin Abdul Karim merupakan pelajar daripada Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka FSSR. Jadi mungkin ada para pelajar, pelajar FSSR mungkin boleh ambil nombor telefon abang MPP kita, abang Adam ataupun saudara Adam MPP Adam dan juga mungkin ada email dia kalau ada apa-apa. Jadi apa tugas sebenarnya Esko Pembangunan Mahasiswa ni? Esko Pembangunan Mahasiswa memfokuskan kepada tiga perkara utama. Yang pertama kepimpinan, yang kedua kerohanian dan yang ketiga kerjaya dan kaunseling. Jadi apa-apa yang melibatkan kepimpinan, kerohanian, kerjaya dan kaunseling adalah berada di bawah portfolio pembangunan mahasiswa. Jadi kalau ada sesiapa yang mungkin hebat dalam kerohanian, mungkin dulu di sekolah hanya seorang yang sering menyampaikan dalam bidang-bidang kerohanian ataupun orang-orang yang nak tahu tentang kerjaya dan kaunseling, atau nak tahu lebih dalam tentang kepimpinan, Exco Pembangunan Mahasiswalah salah seorang Exco yang boleh anda rujuk untuk mendapatkan informasi-informasi yang sepatutnya. Jadi saudara Adam, FSSR berada di Seri Iskandar. Timbalannya berada di tapah saudari Nurizah. Baik, itu yang pertama. Yang kedua adalah Exco Perhubungan dan Pengantarabangsaan. Okay, saudara Haikal Mukris bin Hadi daripada Fakulti Sains Gunaan. Jadi mungkin pelajar-pelajar Fakulti Sains Gunaan boleh ambil kontak saudara Haikal yang seperti tertera di skrin anda. Jadi apa fungsi esko perhubungan dan antarabangsa ini? Okay, fungsinya ialah saudara Haikal ni akan lebih terlibat dengan persatuan dengan universiti-universiti luar, dengan universiti antarabangsa, dengan alumni. Ini adalah antara portfolio di bawah saudara Haikal jadi mungkin bila anda jadi EXCO nanti anda jadi sekretariat tak kisahlah mana-mana persatuan mungkin anda berminat nak menjadi sekretariat MPP apa semua more kepada saudara Haikal saudara Haikal akan menguruskan berkaitan dengan pengurusan dalaman dan pengurusan luaran which is macam saya cakap tadi lah hubungan luar dengan universiti dengan universiti dalam negara luar negara dengan alumni dan sebagainya jadi saudara Haikal Mukris merupakan pelajar di kampus Tapah, MPP. Tetapi timbalannya berada di Sri Iskandar, saudari Hafizah. Seterusnya, Exko Sukan dan Kebudayaan, saudara Muhammad Afiq Mukris bin Hadi, maaf Muhammad Afiq Mukris bin Syahruzain Sorry Afiq. Okey. Jadi beliau merupakan pelajar daripada Fakulti Sains Komputer dan Matematik FSKM dan merupakan eksko sukan dan kebudayaan. Ha, jadi yang ini nampaklah sukan dan kebudayaan. Mungkin dulu you atlet ke, you seorang uh, pandai menari ke, main apa-apa uh, yang melibatkan kebudayaan. Ha, Saudara Afif merupakan salah seorang eksko yang boleh anda rujuk. Okay. Dan timbalannya berada di Sri Iskandar, iaitu Saudara Safwan. Okay. Jadi saya terangkan sekali lagi kami merupakan MPP cawangan Perak bermakna. Tapah pun kita jaga, Sri Iskandar pun kita jaga Dia bukannya MPP Tapah, MPP Tapah, SIS, Sri Iskandar, Sri Iskandar tak. Kita MPP UITM Perak Bermakna kita satu organisasi Yang menguruskan Tapah dan Sri Iskandar Seterusnya adalah Exco Pengurusan dan Sumber Yang ni kalau bab-bab korporat Komunikasi, ICT, posting-posting Kalau tengok poster ni apa semua Di bawah saudari Nur Nisah Hidayah saudari Nunisa Hidayah ni juga merupakan pelajar daripada Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka FSSR ha, kalau tadi saudara Adam ha, yang kedua adalah saudari Nur Nisa ha, jadi pelajar-pelajar FSSR dah tahu dah dua orang wakil MPP dia ha, kalau fakulti-fakulti lain baru kenal satu dan ada yang belum dikenalkan lagi ha, jadi bila melibatkan pengurusan dan sumber ni kita bercerita tentang korporat, komunikasi, ICT korporat ni macam mana contohnya pengurusan acara bila kita nak buat event, macam mana kedudukan VIP, MC macam mana, salutasi macam mana. Ini di bawah saudari Indonesia. Perkara ini sangat penting kerana bila you masuk sebagai seorang pelajar, general knowledge tentang pengurusan acara ini salah satu yang perlu you ada. Sebab apa-apa pun bila you keluar nanti, mungkin bos you cakap, Ali, tolong saya nak buat event buka puasa. Walaupun nampak macam event biasa, tetapi buka puasa ni kita perlu juga kalau contoh kita ada VIP tiba-tiba mana lah tahu menteri besar turun, perdana menteri turun kan. So job scope-nya di bawah saudari Noni Saidaya. Dan timbalannya berada di tapah saudara Aiman. Seterusnya Esko Skolastik dan Jaringan Industri. Yaitu saudara Muhammad Mutakillah Najihan bin Muhammad Idrus. Nampak nama hebat ni. Kau biasa-biasa. Merupakan daripada pelajar fakulti sains komputer dan matematik. sekalilah dengan saudara Afiq tadi. Jadi FSK FSSR pun dah keluar dua orang. FSKM pun dah saya perkenalkan dua orang iaitu saudara seorang lagi saudara Muntakilan Najihan. Jadi di bawah saudara Muntakilah ni ataupun saudara Najihan ni adalah skolastik iaitu akademik dan usahawanan dan juga jaringan industri. Mana maknanya apa-apa yang dengan industri, mungkin internship dan sebagainya juga di bawah saudara mutakilan Najihan. Yang ni mungkin orang akan banyak juga berjumpa dengan beliau disebabkan oleh akademik dan keusahawanan. Jadi saya nak cerita sikit bila bercakap tentang keusahawanan ni, jika anda meminat untuk terlibat dalam keusahawanan, please datang kepada kami MPP. Kita akan bawa anda kepada Masmed. Kita ada program-program yang boleh kita salurkan kepada anda. Salah satunya yang kita kendalikan adalah program My Best Buy. Salah satu program yang kita jalankan Yang mana masa program tu Hanya pelajar sahaja yang berniaga Tak kisahlah persatuan ke Personal ke Tetapi pelajar-pelajar berniaga Sebab salah satu aspirasi universiti kita Dalam pelajaran global kita UITM 2020-2025 Salah satunya keusahawanan Yang dititik beratkan Jadi Jangan kata awak masuk UITM ni Walaupun anda bukan pelajar daripada fakulti perniagaan awak tak boleh berbisnes tak awak buat sains ke seni halus ke building surveyor ke perakaunan ke semua boleh bisnes sebab bisnes ni adalah satu perkara yang dituntut kalau dalam Islam pun Nabi ajak untuk kita berniaga itulah uh, di bawah saudara Najihan iaitu akademik keusahawanan dan jaringan industri Seterusnya adalah Esko Kebajikan dan Khidmat Mahasiswa Iaitu Saudara Syahirul Azri bin Aman Syah Daripada Fakulti Perakaunan ha, Ini pair saya lah Kalau daripada Fakulti Perakaunan Saya dan juga Saudara Syahirul Azri Merupakan Seperti saya cakap tadi Esko Kebajikan dan Hidmat Mahasiswa Di bawah Saudara Syahirul Azri Ada aduan Kewangan, Penempatan dan Pengangkutan Contoh PTPTN Boleh kontak dengan saudara Syahir Tentang aduan, kolej dan sebagainya Saudara Syahir akan mengendalikan bahagian tersebut Jadi Exco-nya macam saya cakap tadi Kalau Exco-nya di Tapah Timbalannya di Sri Iskandar And vice versa Kalau Exco-nya di Sri Iskandar Timbalannya di Tapah Jadi sama juga Boleh ambil nombor telefon Tak ada masalah Contact kalau ada apa-apa masalah, bukan sahaja Syahir tetapi SQSQ MPP yang telah saya perkenalkan tadi, semua you boleh contact, tak ada masalah. Ha. Yang special ni MPP ni, insya-Allah kita standby 24/7. You WhatsApp pukul 3 pagi, kalau 3 pagi itulah kita akan bantu juga. Ha. Tapi tak adalah kita memandai-mandai, kita akan bawa you kepada saluran betul. Contohnya you sakit, kita akan bawa you jumpa SRK, staff resident college. Ha. Contoh you sakit waktu office, ha. mungkin you call, kita akan bawa you ke pusat kesihatan. Jika ada masalah apa-apa tentang kebajikan dan sebagainya, please come to us, MPP. Kita akan buka seluas-luasnya peluang kepada anda untuk ajukan apa-apa. Okay, seterusnya, kita ke Bendahari Kehormat kita, Saudari Nik Nur Aina, Mariam bin Muhammad Zaki, merupakan pelajar Fakulti Seni Bina Perancangan dan Ukur, FSPU. Okay, jadi beliau mengendalikan tentang hal kewangan MPP lah basically apa-apa menyebabkan uh, yang melibatkan duit adalah dengan saudari Nur Aina. Mungkin uh, ada berkaitan dengan uh, yuran ke apa ke mungkin saudari Nur Aina lah yang akan bantu semak dengan benda hari UiTM. Uh, mungkin ada refund ke kalau macam baru-baru ni kita ada refund sebanyak 15%. Uh, saudari Nur Aina lah yang akan bantu semak uh, macam mana prosesnya dan sebagainya. Seterusnya setiausaha agung kita saudara Muhammad Akil bin Sharif merupakan pelajar fakulti sains gunaan. Ha, ini adalah seorang lagi daripada fakulti sains gunaan. Boleh ambil nombor telefon tak ada masalah. Okay. jadi portfolio beliau lebih memfokuskan kepada dalaman. Dari segi surat menyurat, mesyuarat, minit mesyuarat dan sebagainya. dan penyelarasanlah. Mungkin persatuan-persatuan ada buat surat dan sebagainya nak hantar, mungkin boleh semak juga dengan kami MPP. Nah itulah dia saudara Muhammad Akil bin Sharif. Kemudian adalah naib yang dipetua iaitu saudari Nik Nur Aisyah bin Nur Afendi daripada Fakulti Seni Bina Perancangan dan Ukur FSPU. Ini beliau merupakan naib yang dipetua. Jadi beliau berada di Seri Iskandar. Apa-apa urusan boleh juga melalui saudari Nik Nur Aisyah. Dari segi bantuan ke apa ke boleh cari tak ada masalah macam saya cakap tadi kita sentiasa terbuka apa-apa sahaja yang you nak selagi mana ia relevan kita akan bantu okey sebab bila cerita pasal relevan ni kadang-kadang apa nak buka pintu lock locker tak reti call kita tak ada masalah kita boleh bantu tapi itulah macam saya cakap tadi kita akan cari saluran yang betul dan pastikan kalau call tu betul-betul pentinglah Kadang-kadang ada juga sebelum-sebelum ni Call sebab uh, Tak reti buat Maggie ha, Pelik Tapi ada benda tu ha, Tapi kalau nak Maggie boleh PM call saya Nanti saya hantar kat bilik ha, Okay Selepas ni ha, inilah saya ha, Saya dah perkenalkan diri tadi Selaku yang dipertua Majlis Perhubungan Pelajar Rashdan Mimumah Hassan Fakulti Perakaunan. Ha, mungkin sebelum ni ada yang dah whatsapp-whatsapp Telegram, email tentang borang dan sebagainya Ha, inilah orangnya, Rashidah Muhammad Hassan Yang anda berurusan sebelum ni Dan bukan MPP-MPP sebelum ni awak kontak Tak kenal pun, tak nampak muka ha, Hari ni saya perkenalkan seorang-seorang, baru kenal ha, Jadi bila dah masuk kampus nanti tegur lah kami Kami friendly je ha, Kita tak nak serius-serius sebab Kita nak pelajar itu dekat dengan kita Kita mesra pelajar, itulah salah satu aspirasi kita Jadi uh, saya merupakan uh, kalau kita kira dalam badan organisasi mahasiswa ni Saya yang paling atas InsyaAllah saya sering masuk Mesyuarat-mesyuarat bersama dengan pengurusan Membentangkan apa-apa perkara Demi mahasiswa Yang mana saya akan share sebentar lagi Tentang program-program yang kita lakukan Jadi semasa ke semasa Berkaitkan kebajikan Akademik dan sebagainya Jadi apa-apa boleh terus kepada saya Kalau kita tengok tadi Job scope-job scope yang telah saya cerangkan yang saya telah terangkan kesemua itu di bawah penyeliaan saya maknanya saya akan lihat semua sekali as a whole memastikan setiap bahagian setiap portfolio itu berjalan dengan lancar dan ada benefit kepada mahasiswa khususnya kenapa? apa? kita tak nak lahir pelajar UITM ni keluar hanya dapat 4 flat nak dapat 4 flat semua orang boleh dapat 4 flat nak berjaya ni bukan sekadar for flat tetapi lebih daripada itu. Jadi untuk sesi pengenalan itulah dia 10 orang MPP yang telah saya perkenalkan kepada anda dan sedikit struktur berkenaan dengan bagaimana MPP ini bergerak, apa portfolio-portfolionya. Basically semua berkaitan mahasiswa itu berada dengan kami. Sebab itu kita galakkan, katalah you pandai bersukan, cari MPP. Sebab apa MPP akan channelkan you kepada persatuan ke ataupun unit sukan sebagai contoh. You pandai menari, jumpa MPP. Kita akan bawa you jumpa dengan unit kebudayaan. You pandai berpidato, you pandai sajak, you pandai berdebat, jumpa MPP. Kita akan bawa jumpa dengan persatuan-persatuan yang sepatutnya. So, apa-apa pun cari MPP sebab kami akan bantu anda, kami akan bantu juga persatuan-persatuan lain. Kita tak nak nampak MPP sahaja besar. Kita MPP ni paling tinggi dalam mahasiswa Di bawah kami ada banyak persatuan Persatuan tertutup, terbuka Persatuan Banyaklah persatuan Yang mana awak akan diperkenalkan Dari semasa ke semasa Sebaik saja anda masuk ke kampus Jadi Itu sahaja untuk sesi pengenalan MPP ini Yang mana Seperti saya cakap tadi MPP kami sentiasa nak bekerjasama dengan anda nak membantu anda dalam apa jua situasi. Baik, rakan-rakan pelajar yang saya kasih sekalian. Abang-abang, kakak-kakak. Masih lagi bersama dengan saya. Okey, kita akan teruskan. Kalau tadi kita dah berkenalan. Kali ini saya nak perkenalkan pula kepada anda. Beberapa, orang kata ikonik lah. Kalau awak masuk ITM ni, benda-benda ni awak perlu tahu. Okey. Pertama ialah tentang SRD. Pernah dengar tak abang-abang ke ataupun MPP ke cakap dalam grup WhatsApp apa SRD ni kena pakai SRD SRD. SRD ni apa? SRD ini stands for sasyah rupa diri. Nanti awak masuk awak akan biasa dengar lah sila pakai ikut SRD, sila pakai ikut SRD. Sasyah rupa diri. Jadi sebagai seorang mahasiswa UiTM kita kena ada sasyah rupa diri kita. Yang mana orang tengok, oh dia ni budak UiTM. Kelas budak UiTM ni, pakaian mereka hebat, cantik, kemas Seperti mana yang anda lihat di hadapan Saya memakai pakaian SRD Tapi kalau awak ke kelas tu tak adalah perlu berblazer Tapi kalau nak berblazer, yes silakan SRD ni macam mana? Paling basic Menggantungkan kad pelajar Itu adalah peraturan Kalau tak, free-free awak kena saman Kalau jumpa dengan PB ke yang mencarah-mencarah disiplin ke gantungkan kat pelajar Yang kedua sasaran rupa diri ni Saya cerita secara am um lah okay, Untuk hari Isnin Lelaki akan berkemeja Tie, swastik dan bekas kulit Untuk perempuan Baju kurung Untuk hari Selasa sehingga hari Kamis Smart casual Mana you nak pakai kemeja ke Nak pakai t-shirt T-shirt kalau lelaki perlu berkola Tak boleh round neck nah, tapi dalam masa yang sama, samalah. You tetap kena pakai lanyard. Kalau hari Rabu, hari Rabu adalah hari korporat. Ha, nanti kalau awak masuk sebagai seorang mahasiswa baru, nanti persatuan fakulti akan uh, buat keluar notis untuk beli baju korporat. Ha, nanti akan awak akan tengok lah, mungkin nanti awak masuk awak tengok hari Rabu, ada satu geng ni pakai warna hitam, satu geng ni warna merah, satu geng ni warna putih. Ha, itulah baju korporat. Dan kalau macam saya tunjuk tadi dalam slide pengenalan, baju-baju MPP yang semua pakai, Ah ha, itu adalah baju korprat. Tapi itu baju korprat MPP. Nak pakai baju korprat MPP boleh nanti next sem bila ada bertanding awak masuk bertanding insya-Allah. Korprat MPP pun awak boleh pakai. Okey. Dan hari Khamis. Ha, hari Khamis digalakkan juga untuk pakai batik tak ada masalah. Kami MPP pun akan pakai batik. Dan pada hari Jumaat. Ha yang ni kita tengah nak create budaya ni. Which is lelaki Kalau boleh lepas ni hari Jumaat Kita pakai baju Melayu Full lagi cantik ha, Perempuan nak pakai jubah ke apa ke ha, bagaimanapun Pakaian-pakaian ni bergantung lah ha, Kalau contoh hari Jumaat Awak kena masuk bengkel ha, Takkan nak pakai kain kan yang perempuan ha, Kena pakai yang bersesuaian Jadi apa-apa pun Please patuhi sasyah rupa diri pelajar Jadi ala-ala alang saya cakap pasal SRD ni Saya nak promote sikit lah ha, MPP pun nak memudahkan awak-awak semua which is kalau awak tengok dekat slide ni ini adalah lanyard yang insyaAllah kita akan bekalkan kepada anda bukanlah free tapi kita akan jual dengan harga yang berpatutan so tamat je sesi MDS ni nanti MPP akan sebarkan um, untuk order lanyard ni jadi lanyard ni sebenarnya tak kisah awak nak pakai apa-apa tetapi MPP sediakan inisiatif lah Mana-mana pelajar yang tak ada lagi Ataupun belum beli lagi Ini salah satunya Okay Dan juga baju Kalau lelaki Boleh lah pakai baju ni ke kelas Smart sikit Kalau kita pergi ke kelas ni Kalau boleh pakailah collar Jangan pakai round neck Round neck ni kadang-kadang Nampak Tak kemas Sebab tu UITM ni Dia nak lahirkan pelajar dia Dia dah latih dah Daripada universiti Pemakaian Etika, etika pemakaian tu macam mana supaya bila you masuk ke alam seterusnya, ah bukan alam seterusnya lah maksudnya alam pekerjaan. You dah biasa dengan attire professional tu. Pakai smart. Walaupun mungkin pakai t-shirt collar tetapi orang tengok, "Oi, dia ni smart ni." Kita you pun selalu kan tengok menilai orang. Kadang-kadang you tengok, "Eh, kawan you ni contohlah somebody tapi pakaian tak jaga. Image Walaupun orang kata don't judge a book by its cover Tapi hakikat dunia ni first impression adalah Daripada macam mana you bawa image you You nak pergi interview macam mana Selalu kalau pakai interview dalam kepala otak kita Mesti kita nak pakai blazer, suit Perempuan pun sama pakai kemas Ada name tag, lanyard dan sebagainya ya, Jadi ini adalah sedikitlah saya promote MPP punya Nanti kita akan keluarkan you boleh order tak ada masalah okay. Kemudian ini adalah bendera UiTM. Okey. Kalau tadi awak boleh tengok dekat step slide ataupun dekat tengah-tengah bendera tu ada logo UiTM. Jangan tak kenal pula logo UiTM kan? Logo UiTM ni adalah orang kata kita punya yang sentiasa terpahat di dada. Hashtag kita pun UiTM di hatiku. So kita kena tunjukkanlah kita ni betul-betul ada semangat UiTM tu bukan semangat apa. Kita sebagai pelajar UiTM ni kita kena tunjuk Kadang-kadang ada orang pandang Biasa-biasa eh, je ni UITM ni satu universiti yang sangat hebat Kita bukan sahaja dikenali Di peringkat nasional Tetapi di peringkat antarabangsa Kita punya jurusan-jurusan kita Kos-kos kita Ramai sekarang ni Employer pun bila dia tengok je apa Slip daripada UITM okay, uh, Saya nak budak-budak ni Sebab dia tahu UITM ni ada kualiti So penentunya UiTM ni kualiti semakin meningkat atau semakin menurun andalah mahasiswa-mahasiswa baru, rakan-rakan pelajar yang akan masuk ke UiTM yang akan meneruskan legasi pelajar-pelajar uh, UiTM ni. Okey. Jadi seterusnya kita akan bercakap tentang lagu. Ha. Semua suka menyanyi kan? Kalau dekat sekolah dulu ada lagu sekolah. Kalau kita pun ada lagu negaraku sebagai contoh. Negeri pun ada lagu negeri masing-masing Di UITM kita ada lagu kita Yang mana lagu-lagu ni Percayalah cakap saya Memang best Awal-awal mungkin you akan rasa Apa ni nyanyi lagu kan Tetapi nanti saya akan cerita sikit pasal lagu ni Lagu-lagu ni akan terkenang Lebih-lebih lagi bila awak dah habis belajar okay? Lagu pertama yang akan saya tunjuk kepada anda Adalah lagu Wawasan Setia Warga UITM ha, ini lagu yang selalunya kita akan nyanyi pada permulaan majlis lah. yang mungkin ada abang-abang ke kakak-kakak awak ke ataupun sesiapa yang terlibat dengan UITM awak dengar Bersatu Kita Warga UITM ha, lagu tu mungkin ada yang dah tahu, ada yang tak tahu ha, ni dalam slot MVP ni saya nak perkenalkan lagu plus saya nak awak nyanyi juga mungkin since saya dah bagi tadi hashtag MDS UITM Perak Ha, mungkin masa nyanyi tu awak boleh record Tag MPP Kita akan retweet Kita akan repost awak ni story Kita nak tunjuk macam-macam UITM Perak ni Betul-betul bersemangat Memang betul-betul cinta dengan UITM Sejak dah, daripada MDS lagi Okay Jadi jom kita sama-sama tengok video selepas ni Dan kalau boleh kita nyanyilah dalam video tu Ada dah seni kata Kita nyanyi sama-sama lagu pertama iaitu Awasan Setia Warga Uitm. macam mana? Semangat tak tengok? Semangat tak nyanyi lagu UiTM tadi? Wawasan setia warga UiTM? Untuk pengetahuan semua, lagu ni macam saya cakap tadi kita akan sering nyanyikan dalam program-program rasmi. Mungkin nanti ada slot-slot pun mungkin awak dah nyanyi dah sebelum ni. Walaupun akan slot akan datang ni awak akan nyanyi lagi lagu ni. Jadi kalau kita tengok dalam video tersebut ada pemandangan-pemandangan UiTM. Dalam video tu bukan UiTM Syakalam sahaja Ada juga di cawangan-cawangan lain Dan juga mungkin awal-awal tadi ada nampak Situasi macam kawat kan Itu ha, salah satu kawat daripada UITM Yang video nyanyi tadi pun Yang letak tangan dekat uh, dada tadi tu Itu pun pasukan kuaya UITM Yang telah berjaya bukan sahaja di peringkat nasional Di peringkat antarabangsa International orchestra dan sebagainya Mereka telah mewakili UITM dan telah dapat banyak award Sebab tu saya bagi tahu tadi UITM ni Bukan universiti biasa-biasa. Kita ada jati diri kita. Kita ada firm kita yang perlu kita tegakkan. So, anda lah penerus legasi. Jadi, kalau kita tengok dalam lirik lagu tadi. Yang pertama adalah, kita jangan mudah terlupa. Macam anda. Anda masuk ke UITM, kita jangan lupa bahawa dah masuk universiti ni. Oh, tak apa. Aku dah berjaya. Dan, kita jangan normalize Tak masuk universiti tu tak apa ha, Itu pun satu yang masyarakat hari ni Lihat, oh kalau tak dapat masuk universiti tak apa Tetapi Jangan jadikan masuk universiti tu Sebagai satu kunci bahawa Oh, aku dah berjaya hari ni Jangan Itu bahaya Yang kedua Jangan mudah terleka kemajuan keamanan yang ada kita hari ini hidup walaupun dalam keadaan COVID-19 Kita masih lagi boleh meneruskan pengajian ada negara-negara dan mungkin di negeri-negeri jiran kita, sebagai contoh hari ini kita harap-harap kes di negeri-negeri yang zon merah ni uh, turunlah jadi hijau semula. Kalau tak dekat negeri-negeri ni -negeri tak boleh nak meneruskan pengajian. Sebab itu selagi mana ada keamanan, ketenangan kita hari ini, gunakanlah dengan sebaik-baiknya. Dan akhir sekali kita kena bersyukur kerahmatan kemuliaan dan kitalah pendukung pewaris bangsa, pendaulat bangsa Malaysia, kami berwasan untuk negara kita. Sebab itu, kita masuk UITM bukan saja-saja, tetapi kita nak berjuang untuk bangsa kita, negara kita, agama kita. Tiga komponen utama ini. Yang paling penting, diri kita, keluarga kita. Itu dia yang saya nak katakan tadi. Okay. Yang kedua, lagu ni sinonim lah dengan hashtag kita iaitu lagunya tajuk UiTM di hatiku. Lagu ni kalau kita hayati betul-betul, percayalah cakap saya, pegang kata saya, kata-kata saya ni, hari ni ingat pukul berapa, tarikh pukul berapa, ingat masa awak konvo nanti, percayalah, waktu awak nyanyi lagu ni, awak akan menangis. Sebab lagu ni membawa erti yang penuh bermakna, lebih-lebih lagi Contohnya, you diploma 2 tahun setengah, 3 tahun, kemudian adian degree, 8 semester, 10 semester. Perjuangan you di universiti sangat bermakna. Jadi, jom nak tahu sedih ke tak, menusuk kalbu ke tak, kita okay, tenangkan diri sekarang ni, tarik nafas, lepas, tarik. Ha, dah macam program motivasi kan? Okay. Kita hayati sama-sama lagu UITM di hatiku. Bye. Yeah. Baik. Macam mana lagu tadi? Menusuk kalbu tak? Sebab tu saya cakap, mungkin ini kali pertama, kali kedua, kali ketiga awak nyanyi, awak belum rasa lagi. Once awak dah masuk UITM, you, you dah hayati perjuangan you sebagai seorang mahasiswa, you akan rasa lagu ni penuh dengan makna. Kalau awak tengok dalam rangkap tu, okay, kami berikrar akan berjasa hingga kita berjaya demi bangsa. Itulah anda. Kita masuk UiTM bukan saja-saja oh sebab aku masuk universiti, orang lain masuk universiti, aku pun nak masuk universiti, bukan. Kita masuk universiti sebab kita telah ikrar kepada kita, kepada keluarga kita, kepada bangsa kita bahawa kita nak bawa sesuatu kepada negara kita. Watikah yang aku miliki akan ku semat di hati. Janji untuk menabur bakti. Sempurna siklah hati membela negara. Jelas. Inilah salah satu yang perlu kita buat sementara kita berada di UiTM dan yang paling penting doa restu ayah bonda untuk kita semua. Pergilah sejauh mana sekalipun ingat ibu you, ayah you, keluarga you, jangan tinggal. Mereka lah yang akan sentiasa mendoakan kejayaan kita. Mungkin kadang-kadang kita tak sempat untuk belajar, tetapi kerana mak ayah kita redha, lecturer kita redha, mak ayah kita doakan kita, kita boleh jawab exam kita. Dan akhir sekali UITM Usaha Takwa Mulia. Jadi itulah dia lirik lagu UITM di hatiku. Jadi kita dah berkenalan dengan UITM. Sekarang ni saya nak memberi kepada kita akan ke slot seterusnya iaitu apa aspirasi kami. Ni kalau kita tengok dekat skrin Empat ni adalah antara aspirasi utama Transformasi beraya kerja Reformasi sistem pentadbiran Penyelarasan pentadbiran dalaman Dan perkhidmatan mesra pelajar. Yang saya nak fokuskan pada hari ini adalah berkaitan perkhidmatan mesra pelajar. Kita ada lima platform utama, website, telegram, twitter, instagram, facebook. Ha, WhatsApp lah, WhatsApp kita ada grup dengan pelajar dan sebagainya. Ini adalah salah satu perkhidmatan yang kita berikan, yang kita sediakan platform yang kita buka seluas-luasnya untuk pelajar-pelajar semak Mendapatkan informasi-informasi terkini. Ya. Jadi kalau kita tengok. Uh, banyak sebenarnya. Informasi-informasi yang kita sampaikan kepada mahasiswa. Yang saya akan berikan sebentar lagi QR Code dan masa untuk anda. Untuk uh, kita follow. Kita ikuti. Untuk dapatkan sebarang informasi. Jadi saya cerita sedikit tentang program-program yang kita lakukan. Sebagai contoh. Yang anda lihat majlis khatam Al Quran di ada di Perak. MPP Quran Time. Program ini kita kendalikan secara atas talian. Kalau tidak, kita mungkin secara tadarus di kampus, di pusat Islam dan sebagainya. Tapi kerana pandemik Covid-19 tahun ini kami ambil inisiatif. Kita buat MPP Quran Time secara atas talian dan majlis khatam Quran pun kita jalankan secara atas talian. Pengurusan eksekutif kita, rektor kita pun terlibat dalam majlis khatam Quran ni. Baca sama-sama sehingga ke khatamnya. Kemudian kita ada sembang santai bersama yang berbahagia Prof Dr Azizan Abdullah Timbalan Naik Chancellor Hal Ehwal Pelajar UiTM. Mungkin anda ada slot dengan beliau awal MDS hari itu. Kita berjumpa, berdiskusi, membawa isu-isu mahasiswa, menceritakan tentang apa keperluan-keperluan. Nanti awak masuk kolej nanti, bilik cantik, katil cantik. Saya lah cakap saya, semua ni adalah hasil usaha kita bersama. Kita berjuang supaya anda selesa di UITM. Kita nak bagi anda rasa UITM ni seperti rumah anda. Kemudian program satu asnaf, satu komputer. Kita telah jalankan siri yang pertama. Kita telah berjaya mengutip RM60,000 hingga ke RM70,000. Dan kita telah belanjakan wang tersebut. Kita bagi komputer free kepada asnaf-asnaf yang terpilih. Asnaf ni siapa? Golongan-golongan yang Berkeperluan lah, mungkin tak ada laptop B40 dan sebagainya. MPP Perak buat benda ni. Kita kumpul dana, kita bagi free. Dan insya-Allah siri kedua ataupun fasa kedua kita akan jalankan pada bulan 10 nanti. Pada bulan 10 ni untuk uh, kita serahkan pula sesi kedua, nanti mungkin anda semua boleh hadirlah ke majlis tersebut sekiranya kita buka uh, kepada orang ramai. Ini antara program-program yang MPP fikir kita perlu jalankan. Kami nak bagi tahu bahawa MPP ni bukan sahaja oh sebab COVID kami pun rehat. Tak. COVID ni lah lagi banyak kami buat lebih lebih lagi tentang kebajikan. Hari tu abang kakak awak ada yang terperangkap dekat kampus duduk semasa tempoh PKP, kita sediakan makanan dengan bantuan HCP dan sebagainya. Jadi pada kesempatan ini pun saya nak berikan ataupun kita semualah berikan ribuan terima kasih, berikan tepukan yang paling gemuruh kepada pengurusan eksekutif, ketua-ketua bahagian, ketua-ketua unit, semua di UITM Cengang Perak dan juga UITM Malaysia. Kerana sepanjang tempoh kami menjadi MPP ini, banyak suara-suara mahasiswa yang kami bawakan, mereka support, mereka berikan respon-respon dan mereka memberikan juga bantuan-bantuan yang sepatutnya. Okay? Dan kita juga menjalankan program Merdeka With Us ya, satu program yang awak pun lihat kita jalankan secara atas talian malam kemuncaknya pun kita buat secara atas talian hebat kan inilah program-program yang saya cakap tadi walaupun covid tetapi kami still atas tanggungjawab atas amanah kami untuk mencungkil bakat-bakat yang mana program mereka with us ni ada pertandingan-pertandingannya dan bukan saja Uh, disertai oleh pelajar-pelajar UITM -pelajar Perak tapi UITM Semalaysia dalam pelbagai acara jadi inilah antara program-program yang MPP lakukan untuk anda jadi rakan-rakan pelajar yang saya kasih sekalian seterusnya kita akan lihat saluran informasi rasmi jadi mungkin saya boleh bagi lama sikit dekat sini yang atas sekali MPPI Center adalah website kami anda boleh scan nanti kita akan tunjuk front page-nya Kemudian Facebook yang kedua QR code yang kedua dan yang ketiga adalah Telegram. Ha, Telegram ni mungkin sebelum ni awak masuk dalam grup Telegram mahasiswa baru yang tu boleh chat. Channel Telegram yang info MPPU Tempera ni hanya admin sahaja. Jadi saya galakkan bukan saja pelajar-pelajar baharu tetapi mungkin ada pelajar-pelajar lama yang masih menonton live pada hari ini sila join channel Telegram tersebut sebab kesemua informasi-informasi universiti tidak kira sama ada berkaitan kebajikan, akademik, hal ehwal pelajar, pusat kesihatan, library dan sebagainya, semua kita akan salurkan melalui website, Facebook dan salah satunya Telegram. Jadi anda mungkin lihat, tengok tu, tanya ada sama datang pelajar baru, sesi 1, 2020 2021. Ha, ini adalah front page kita punya website, MPPI Center. ada utama mengenai kami, COVID-19, tu, so ada semua perkeliling-perkeliling berkaitan dengan COVID, bahagian menceritakan tentang setiap portfolio informasi contohnya awak nak cari pasal PTPTN pergi dekat bahagian awak nak cari pasal kalender akademik pergi dekat website awak nak cari tentang apa-apa bantuan pergi di website awak nak baca tentang uh, pekeliling rektor pekeliling naib chancellor pergi ke website awak nak cari tentang aspirasi yang dipertua pergi ke website dan kalau kata awak tak ada nombor kami tak sempat save tadi ke apa boleh pergi ke website juga tekan hubungi kami tu kami ada directkan terus anda kepada MPP MPP. Seterusnya inilah Facebook kami ini Majlis Program Pelajar UiTM Sungai Perak. Sama juga kita update dari semasa ke semasa informasi-informasi. Kemudian ini adalah channel Telegram yang saya cakapkan tadi. ini channel Telegram ni baru lagi kita buat. Tak adalah baru masa kami naik dulu dan kami belum sempat wawakan secara besar-besaran. Jadi pada kesempatan ini kepada pelajar-pelajar mahasiswa baru jom sertai channel telegram ni sebab di sini kita akan publish hanya informasi saja maknanya takkan ada interruption tak lah tiba-tiba orang promote bisnes ke apa tak ada dalam ni hanya informasi saja jadi you boleh scroll apa informasi ptptn, ke akademik ke sukan ke kebudayaan ke apa semua kita akan masuk dalam ni Okay? seterusnya adalah saluran informasi di Twitter dan juga di Instagram di Twitter Instagram ni kita pecah ikut kampus sikit sebab kadang-kadang uh, ada informasi yang untuk kampus Ha, macam tadi pun sebenarnya ada je macam website ada yang bahagian informasi ikut kampus. Tetapi untuk Twitter dan Instagram ni memang kita pecahkan. Ha, mungkin ada certain informasi tapi nak mudah buat follow je lah dua-dua. Ha, memudahkan cara. InsyaAllah ada rezeki kita follow back. Ha, kalau tak nak follow back pun tak apalah kan. Boleh juga MPP TAPA, MPP MSI, scan QR tersebut. Ha, inilah Twitter kita ha, di sebelah Kanan awak adalah MPP ATM. TAPA. Di sebelah kiri MPP ATM SI. Kemudian ini adalah Instagram kita. Upload gambar. Mungkin MDS ni nanti awak masuk. Mana tahu peluang awak dapat masuk dalam IG MPP. Bukan senang. Sebab tu saya cakap tadi. Kan tadi saya ada bagi hashtag MDS UATM Perak. Awak tweet. Awak buat story. Apa semua tag kami. Sebab kita akan retweet. Kita akan post. Repost story kita. Okey. Jadi... Um, saya akan selesai tentang pengenalan jadi sebelum saya menutup uh, kita punya sesi pada hari ini saya nak share kepada anda apa perlu anda buat semasa pendaftaran nanti mungkin ada anda dah dengar uh, seperti SOP SOP dan sebagainya saya tak nak cerita pasal tu pastikan ikut SOP yang telah ditetapkan datang pada waktu dan masa yang telah ditetapkan seperti jadual yang telah diberi jangan lupa sentiasa memakai pelitup muka ataupun mask dan juga bawa hand sanitizer insyaAllah MPP dalam usaha untuk kita keluarkan mask kita sendiri sebab kita nak jual mask yang uh, ikut spesifikasi KKM tu kalau awak nak beli yang pakai buang ni mahal satu kotak tu kadang-kadang RM30 pakai boleh 5 kali je ha, tapi kalau awak pakai yang insyaAllah MPP akan jual ni ialah yang awak boleh basuh jadi memudahkan untuk awak Jimat kos, mungkin awak boleh gunakan kos-kos tu Untuk makan Jadi, untuk Kita sentiasa berjaga-jaga Elakkan 3C ha, Tapi 3C yang awal tadi saya cakap tu Ambil, ha, tapi 3C yang saya nak Cakap ni, tinggalkan C yang pertama adalah crowded place Kalau boleh, jauhkanlah Daripada berada dalam kawasan Tumpuan orang ramai, jauhkan C kedua adalah confined place iaitu kawasan tertutup. Dan C ketiga, kurangkan close contact. Ha, contoh salam ke, jangan main salam je. Ha, kalau sekarang since kita UITM di hatiku, kita letak tangan kita di sini. Kan? Kalau tadi kita nyanyi UITM di hatiku, kita letak dekat sini. Ha, mungkin lepas ni kita jumpa orang, kita letak tangan, jumpa. Ha, yang mana kita boleh salam, kita salam. Tapi kalau boleh, kita jaga. Ha, then, kita buat 3W. Iaitu wash, wear dan want wash sentiasa basuh tangan, sanitize tangan kita, wear pakai mask, pakai pelitup muka dan warn, sentiasa warning diri kita. Jangan sesuka hati nak makan kedai mamak ke, yang sesuka hati nak pergi ke mana-mana ke. Jadi, saya tak sabar dah ni nak jumpa awak semua dekat kampus nanti. Jadi insya-Allah 9, 10, 11 ni kita daftar, kita jumpa, bertegur sapa, berkenal-kenalan dengan lebih lanjut tak ada masalah. Dan akhir sekali Sebelum saya tutup sesi pada hari ini, saya nak share kepada anda. Untuk berjaya, saya nak anda skor 3A. Yang ni ke mana-mana saya pergi pun saya akan cakap. First kali tempat yang saya sampai, saya akan cakap benda ni. Cukup ke 3A? Dulu SPM nak 10, 9 kan? Ha, saya tak, tak nak 9, saya nak 3 je. Boleh eh? 3 eh? A yang pertama adalah you score academic. Pergilah ke mana sekalipun academic number one. Nak business you kena ada academic. Nak jadi tukang sapu pun kena ada ilmu. Nak menyapu mana boleh main sapu je. So you kena ada A yang pertama iaitu academic. Kalau you tak ada A yang pertama ini susah untuk you ke harapan. A yang kedua adalah akhlak. Masa kita, pertuturan kita Kita kena matching dengan peraturan Nanti you masuk ke kampus Kena berada dalam kampus sebelum jam 11 Kalau you matching dengan peraturan Sebelum pukul 11 you dah masuk dah kampus Kalau you tak matching Pukul 12, pukul 1 baru masuk Itu yang bahaya tu Dan matching ni pula dengan persyarah Akhlak kita dengan persyarah bagaimana kita kena jaga benda tu sebab kalau you ada A yang kedua ni kalau you ada akademik saja tak ada akhlak orang takkan pandang you you berjaya sehebat mana sekalipun kalau you kurang ajar tak tepati masa saya nak bagi contoh masa ni kalau orang Jepun you turun tangga blok pukul 7.3 minit pada hari Isnin turunlah hari Selasa hari Rabu hari Kamis hari Jumaat Sabtu Ahad Isnin minggu depan bulan depan tahun depan Turun tujuh tiga minit, you akan jumpa orang yang sama. Hebatnya Jepun jaga masa. Ha, tapi kita tak adalah nak kata kita, kalau boleh kita setaraf itu, yes, go ahead. Kadang-kadang ha, kita pun terciduk lah, bahasa, bahasa remaja terciduk kan. Ha, tetapi jangan biasakan. Kalau boleh kelas pukul lapan, datang sebelum pukul lapan. Be punctual. Kita kena bezakan punctual dengan be early. Kalau datang awal, hari ni you datang 7.30, esok datang 7.45, uh, lusanya datang 7 suku, ha, itu datang awal. Tetapi punctual ni, kalau kelab pukul 8, setiap hari you datang 7.50, 7.50, 7.50. Ha, kalau seboleh-bolehnya, jaga masa. Kita nak start daripada anda, masa semua terbaik. Kelas ke-8, semua dah ada dah dalam kelas. Kelas ke-10, semua dah ada dalam kelas. Okey, boleh? Okey, dan A yang ketiga adalah aktiviti. Aktiviti ni apa? You jadi MPP seumpamanya You jadi sukarelawan Jadi kelas rep Bantu pensyarah Inilah aktiviti-aktiviti yang you perlu ada Wakil you ITM, sukan, debat dan sebagainya Sebab Four flat, semua orang boleh dapat four flat Nak jadi baik, semua orang boleh jadi baik Tetapi Nak ada kualiti Kemahiran modal insan Soft skill you kena latih sekarang daripada universiti. Nak jadi MC, go ahead jadi MC. Nak jadi class rep, go ahead. Join persatuan-persatuan. Jadi sekretariat pun tak apa. Yang penting you keluar, you ada value, ada sijil. Dulu saya exco, dulu saya YDP, dulu saya presiden, dulu saya pengarah program. Itu. Dan bila you ada 3A rakan-rakan pelajar yang saya kasih sekalian, you akan dapat 3R. R yang pertama orang akan refer dekat you. Contoh, you pelajar perakaunan, you pelajar building surveyor, you pelajar sains komputer, you pelajar seni halus sebagai contoh. Tiba-tiba rektor cakap, "Ah, Rashdan, tolong cari jap seorang yang boleh jadi pemidato." Oh, boleh rektor. Ada seorang pelajar ni dekat fakulti scan-scan dia boleh jadi pemidato. Orang akan refer dekat you walaupun you seorang pelajar sains bukan bermakna you tak boleh bercakap. Sebab kita nak kualiti ini sebagai seorang pelajar yang boleh buat all rounded. Bukan sahaja you belajar account, account je you tahu. You tak reti bercakap. kan okay? kalau sudah account ni orang kata accountant ni selalunya duduk diam je, duduk dalam office. Kita tak nak macam tu dah. Kita nak yang daripada UiTM ni keluar pelajar-pelajar perakaunan -pelajar dia yang ada kepimpinan pelajar-pelajar building sebagai contohnya orang kenal building ni kira-kira je kira bangunan ala duduk, duduk office je lah kira-kira bangunan tak kita nak you seorang yang belajar building boleh kira-kira dan buat presentation pembentangan depan CEO depan pengurusan eksekutif ini kualiti UiTM yang kita nak dan bila you ada R yang pertama you akan dapat R yang kedua iaitu you relevant dalam apa jua situasi dan keadaan tanya diri anda relevan tak anda masuk UiTM hari ini yes anda relevan kerana anda mempunyai keputusan yang cemerlang sebagai contoh perdana menteri kita pada hari ini umur 73 tahun tetapi masih lagi hebat berkata-kata perdana menteri kita yang sebelum ini umur 93 tahun menjadi perdana menteri mana mungkin mereka menjadi seorang Perdana Menteri kalau mereka itu tidak relevan. Disebabkan mereka relevan lah. Mereka berada pada jawatan tersebut. Jadi samalah dengan anda. Anda ini seorang pelajar yang cemerlang. Rakan-rakan pelajar ini adalah pelajar yang berkualiti. Sebab itu anda semua relevan untuk berada di UITM. Dan R yang seterusnya adalah bila you ada akademik yang baik, you ada akhlak yang mantap, You ada aktiviti yang cemerlang. Orang refer kepada kita. Orang kita relevan dalam apa jua keadaan. You akan dapat R yang terakhir. Iaitu orang akan respect dekat kita. Hari ini orang nampak orang Islam ni. Orang Islam ni duduk masjid je. Kita tak nak macam tu. Kita nak walaupun you seorang lawyer. Tetapi you boleh membaca Al-Quran. Al-Quran. Walaupun you seorang building surveyor, you jaga solat 5 waktu. Walaupun you seorang pelajar perakaunan, tetapi you mampu untuk berkata-kata di hadapan orang ramai. Relevant untuk menjadi pemimpin. Jadi peganglah kata-kata saya 3A dan 3R, 3C yang saya share awal tadi. Ingat, kita masih lagi dalam tempo pandemik COVID-19. Masa belum berakhir lagi kita perlu jaga kita. Kalau bukan diri kita, siapa lagi? Dan anda mahasiswa mahasiswi penentu masa hadapan. Dan saya nak bagi tahu kepada anda, mahasiswa mahasiswi ini perlu bergerak dari sekarang. Bukan nanti dah umur 30 40 baru nak bergerak. No. Now is the time. Jadi saya kira itu sahaja bersama dengan saya Rashdan bin Muhammad Hassan. Yang dipertua MPP di dalam slot Majlis Perwakilan Pelajar UITM Cawang Perak sesi 2019-2020. Sekian sahaja daripada saya. Jumpa di kampus. Assalamualaikum dan salam hormat. Jumpa lagi.